Assalamualaikum, hai. Hari ini saya akan kongsikan bagaimana cara untuk mengawal output. Pernah tak anda terfikir bagaimana kelajuan kipas boleh dikawal? Contoh macam nombor 1 dia pelan sikit, nombor 2 laju sikit, nombor 3 paling laju. Okey, sama juga macam kelajuan motor. Pergerakan motor tu macam mana boleh kita kawal kelajuan dia. Dan begitu juga dengan cahaya. Macam mana kecerahan lampu kita boleh kawal. Nak dia terang sikit, nak dia malap sikit, macam tu. Jadi hari ini saya akan kongsikan bagaimana untuk mengawal output. Jom kita belajar sama-sama. Saya akan tunjukkan macam mana cara untuk kita mengawal kecerahan LED. Okey. So sekarang ni kita tulis dekat dalam void setup pin mode 9 output. Okey, sebab sekarang ni pin LED yang saya gunakan tu berada di pin 9. Penting untuk kita kena ingat yang pin yang boleh digunakan untuk kita kontrol output dia hanya pin yang ada sine wave. Pin 3, pin 5, pin 6, pin 9, pin 10 dan juga 11. Okey, ada 6 pin semua sekali. So pin tu je yang kita boleh gunakan untuk kontrol output kita. Kalau pin lain dia hanya digital pin biasa saja, kita tak boleh kontrol output dia nak cerah macam mana, nak malap macam mana. Okey. So dalam void loop ni, okey, tulis AnalogWrite 9, pin nombor 9. Lepas tu tulis berapa yang kita nak. Contoh sekarang ni saya tulis 64 bersamaan dengan 25% daripada jumlah keseluruhan output. Output kita bernilai dari 0 hingga ke 255. Kita boleh kontrol. Jadi nilai 25% adalah sebanyak 64. Okey, sekarang ni kita try untuk upload. Okay, sekarang ni kita cuba pula dengan sebanyak 50%, iaitu 127. Okay, lepas tu kita upload. Nampak dia lagi cerah berbanding tadi 64. Ini adalah 50% daripada cahaya yang kita boleh kontrol. Okay, sekarang ni kita cuba buat dia 75%. Okey. Samaan dengan 191. Okey, upload. Dia lagi cerah. Okey. Macam mana kalau 100%? Iaitu 255. Ni lagi cerah berbanding yang sebelum-sebelum ni. Sebab 255 adalah nilai maksimum yang kita boleh kontrol. Jadi inilah perbezaan antara AnalogWrite dan DigitalWrite. DigitalWrite kita cuma boleh letakkan high atau low. Dia tak boleh kita letak value antara 0 hingga ke 255. Tapi kalau AnalogWrite kita boleh kontrol value tu daripada 0 sampai ke 255. Terpulang, tak semestinya mengikut nombor yang saya masukkan tadi. Okey. Ni sama juga macam mana kalau kita nak full speed, low speed, medium speed. Okey. Sebenarnya sama je. Kita cuma perlu kawal pin PWM dengan menggunakan AnalogWrite. Okey. Adakah yang mengawal tu adalah sama ada AnalogWrite ni mengawal 0 volt ke 5 volt? Tak, sebenarnya dia bukan macam tu. Dia tetap bagi 5 volt. Cuma kadar duty cycle yang berlaku tu dalam tempoh, contohnya macam dekat graf ni, okey,
Anda nampak graf ni daripada line hijau ke line hijau bersamaan dengan 2 milisaat. Okay, bayangkan 2 milisaat tu memang kita punya mata memang susah nak nampak. Memang mustahil lah juga sebenarnya nak nampak. Okay, daripada dalam masa 2 milisaat ni, dia akan nyalakan, dia akan bagi 5 volt tapi sekejap. Bayangkan kalau separuh, sebab tu kita nampak dia malap sebab dia tak pasang lambung. Dia pasang sekejap. Bukan maksudnya dia bagi 3.3 volt pada LED ke, tak. Dia still bagi 5 volt, cuma masa nyalaan tu disingkatkan, yang menyebabkan dia jadi lebih terang ataupun malap. Macam mana? Dah faham dah? Mudah je kan sebenarnya. Perbezaan dia adalah kita gunakan AnalogWrite berbanding sebelum ni kita cuma guna digital write. Okey, saya harap anda cuba dan faham. Sebarang komen atau cadangan anda boleh tinggalkan di ruang komen di bawah. Terima kasih kerana menonton.